Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita apa dapat bersama lagi dalam Pillow Talk. Uh, Doktor tengah tunggu apa Syifa Rosman ya. Tapi tajuk kali ni insya-Allah tajuk yang dipilih oleh Syifa lah ya. Living a Less Conscious Life. So mungkin itu Doktor nak alu-alukan. Alhamdulillah tu dia. Syifa sihat ya? Alhamdulillah. Assalamualaikum Dr. Ha. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh? Loud and clear. Alhamdulillah. Alhamdulillah Syifa sihat. Dr. sihat? Sihat. Alhamdulillah. Syifa dah di Kok lah ya? Dah di Island? Dah di Island. Tapi hari ni pun bersiaran bukan dekat Kok. Sebab apa? Dekat West, bahagian West. Dekat Sligo. Okay. That is another town lah ya, macam tu. Town kita biasa dengar. Atas lagi daripada Galway. Oh, okay. Bercuti ke atau jalan lah? Ada kerja? Dekat Malaysia, uruskan hal kereta sebab dekat island ni antara benda yang unik dekat island ni. Kereta, kalau umur kereta tu lebih daripada 3 tahun. Okay. Kita kena buat macam puspakom dan benda tu wajib. It's called as NCT. So bawa kereta lah tadi. Pergi check untuk buat pemeriksaan tu. So dia akan check brake, kita punya minyak. Alhamdulillah. Itulah. So tumpanglah rumah Usrah mate. Okay, alhamdulillah, tak apa. Okay, salam dekat Usramid tu for terima kasih kita punya tajuk hari ni memang mungkin Dr. Han sebelum Syuat tanya Dr. Han ni, so mungkin nak minta Syifa define dulu what do you mean by a less conscious life, and then nampak gaya dekat situ kita belum buat decision lagi ni sama ada there is the best way to be less conscious atau to be more conscious atau to be as conscious. Macam tu lah, biasalah saja je kan. Ni kan. So, obviously kalau daripada tajuk tu nampak macam it is actually a better way of living lah agaknya kita. That's what we discuss selalu dalam Pillow Talk. Tapi tajuk macam ni lah yang nak dibincang ni Pillow Talk, because mungkin ada yang rasa we should be as conscious lah kan, kalau tak pun more conscious. So what do you mean by less conscious life tu agaknya? Silakan. Okay. Thank you Dr. Ha. Okay. And Alhamdulillah lah, like akhirnya dapat berpillow talk again this month dengan Dr. Ha. Okay, reason macam saya rasa saya discuss dengan Kak Syifa Hana. Lepas Kak Syifa pun suggest we go with this tajuk. Sebab tajuk ni patut buat last year. Tapi kita kan macam ada break sikit kan last year. So we decided to continue this year. Kenapa self-conscious tu? Self or life with less conscious. Sebab tahun lepas kita banyak macam berpillow talk tentang diri, like self-acceptance. Dr. Ha ada share kan. Self-love and everything. So macam I would say like I pick this tajuk sebab Syifa rasa dia berkait rapat lah dengan tajuk yang kita pernah bawa sebelum ni. Cuma it might be go deeper. But before this lebih general. Macam kita cakap pasal self-acceptance dan sebagainya kan. So dan conscious tu adalah maksudnya sedar. Conscious yang Syifa faham lah. Sedar. Semuanya bila kita sebut pasal sedar ni, it should be a positive word lah kan. Sebab sedar macam we are not dreaming, we are not in a delusion macam tu. Tapi bila macam as we go through reading our daily life, rupa-rupanya conscious ni dia tak boleh berlebihan juga. Betul lah, kan? just like any other thing lah kan, dia kena just right kan. Kalau gula pun masih sangat manis sangat, ataupun tak boleh lah juga langsung tak ada rasa dia kan. And then ataupun jadi tawar pula kan, jadi ataupun terlalu masin. So the Goldilocks principle
simple tu lah. So I think this is a very interesting topic. Sebab Dr. Har pula bila tengok tajuk ni, Dr. Har terus ingat macam sometimes kita selalu katakan consciousness ni is actually macam awareness juga. Tetapi kat sini yang selalu Dr. Har baca adalah God consciousness. Dengan mungkin lawan kepada satu lagi adalah kita conscious sesama manusia ni kan. Jadi so I think kalau misalnya boleh Dr. Har set di kata kat awal-awal perbincangan ni, alhamdulillah dah ada 18 orang ni. Siapa yang join ni alhamdulillah terima kasih kan, spend time untuk berpillow talk. I do not know whether you're already on your pillow ke tak boleh. Nanti kan boleh ni kan, tapi tujuan pillow talk ni maknanya dia bukanlah ilmiah sangat tetapi mungkin kita bincangkan satu tajuk yang dengan lebih mendalam. So Dr. Har teringat satu macam diagram kan Dr. Har ni memang jenis yang visual. I learn better with illustration and visual kan. So kalau kita selalu tengok graf yang kata hubungan mendata horizontal tu hablum minan nas kita katakan dan hubungan yang vertikal tu adalah hablum minallah kan jadi ada dua lah di situ, vertikal dan juga yang mendata tu. Tapi hari ni Dr. Har mungkin nak tambah satu lagi plane kat situ, satu lagi line yang itu hablum minal alam makna hubungan kita dengan alam sekitar. So important because kita dan titik di mana tiga garisan tu bertemu, titik tu Dr. Har panggil sebagai titik keakuan. Maknanya me, myself, I and mine gitu. Okay. So kalau ingat tak lagi Syifa, kalau misalnya masa belajar dimensional planes kan, maknanya Dr. Har panggil plane tu satah lah maknanya satah dimensi ni dia ada 2D, ada 3D, ada 4D, 5D seterusnya lah kan. As you tambahkan lagi dimensi line kat situ, you get more, banyak lagi dimensi. Tapi mungkin yang selalu kita sebut adalah 2D atau 3D lah. 3D tu yang nampak macam dia ada dimensi yang macam kebanyakan yang kita nampak ni adalah 3D sebenarnya bila kita lukis kat atas kertas jadi 2D. Jadi so ini adalah hubungan 3 dimensi kita, iaitu kalau pada katalah yang kat bawah tu adalah yang mendata tu, satu kepada manusia hablum minanas, satu lagi adalah hablum minal alam. So yang ni X dan Y, ingat tak? Dan Z tu, line Z tu adalah hablum minallah tu. So kalau misalnya Dr. Har ingat dulu kita biasa tulis dekat kertas kita X kat bawah tu, Y kat atas kan. Kita selalu macam X axis, Y axis. Lepas tu bila nak belajar pasal 3D ni, cikgu Max Dr. Har kata, okey bayangkan kertas awak yang ada X dengan Y tu sekarang daripada belakang tu keluar satu lagi line, dia kata pergi Halayu tu, dia kata kan. Jadi dia macam tembus dari situ, katalah contohnya ada satu jarum ke satu pen ke keluar daripada situ. Itu adalah axis Z. Jadi sekarang ni dah ada 3 dimensi. Okay? Jadi so sekarang ni bila kita kata less conscious life tu pada pandangan Dr. Har adalah kita tidaklah hanya hablum minanas saja. Ataupun hablum minal alam saja. Tak ada orang dia sangat conscious sebab alam gitu kan Tapi sebenarnya kita menjadi lebih conscious kepada yang vertikal tu. Hablum minallah tu. Oleh sebab tu, tapi nature-nya Dr. Har rasa daripada titik keakuan tu, yang itu kalau nak tengok titik keakuan tu masa bila? Masa mula lahir. Masa kita bayi tu. Sebab manusia ni adalah bayi manusia adalah bayi mamalia yang paling lemah. Dr. Har sebut banyak kali juga kan, Syifa. Kalau tengok dalam Animal Kingdom tu yang nama mamalia ni, yang berkaki 4 tu sekejap je. Dia lahir je daripada rahim ibu dia, masa basah-basah tu sekejap je, bila dah kering tu dia dah lagi dah ikut mak dia pergi cek makan. Kan So tapi manusia sebab we are upright,
dan kita tidak berjalan di atas 4 kaki gitu, 4 anggota ni. Jadi kita sangat lemah. Kita semuanya kena disediakan untuk dia. Sampailah dia boleh berjalan. Itu pun belum, yelah sampai sekarang ni pun Dr. Halim Purnam dengan Syifat ni pun masih lagi dengan mak bapak kita tu, hubungan itu. Ya. Jadi oleh sebab tu bayi manusia tu dia sangat-sangat titik keakuan dia tu. Dia tak kira lah mak dia tak makan lagi ke, mak dia tak tidur ke, ayah dia tak rehat lagi ke. Dia nak. Kalau tak dapat dia nangis. Kan dia? Jadi it's all about me tu. I, myself, me and I. Tu kan? Me, myself, I and mine gitu tu. So yang itu tu sebenarnya kita tak boleh lah hidup macam tu sebab kita memang perlukan kepada orang lain ya untuk bantu kita. Tapi of course the first person yang kita in contact adalah mak ayah kita. Kemudian bigger, that scope ataupun circle tu makin besar kan. Hingga kita ada, kita tahu kita ada adik-beradik sebab kita anak yang tengah rupanya kan. Kita ada kakak atau abang, lepas tu kita ada adik pula macam tu. Lepas tu baru kita tahu kita ada pula datuk nenek. And then you know that hablum minan nas tu dia makin banyak. And then kat situlah mulalah semua your needs tu kan ya. Jadi kalau tengok Maslow pun needs yang bawah dua yang ke bawah tu iaitu physiological and safety needs tu, itu sangat-sangat aku lagi. It's me. I kena makan, I kena tu kan. Dan kemudian I need a roof on top of my head untuk protect I dan sebagainya tu. Masuklah layer yang ketiga dan keempat iaitu love and esteem need, belonging semua tu. Yang itu hablum minan nas. Hubungan kita dengan yang lain kan. Okay. Dan malangnya Syifa agaknya kat sini kita trap tau. Kita dah sibuk pasal orang aja kan, apa orang kata, nanti kita nak mak kita sayang kita, kita nak orang sayang kita. And berlakulah drama kehidupan kita. Kan, kadang kita suka orang tu, orang tak suka kita. Kadang kita, macam itulah kan. Jadi, dan mungkin disebabkan oleh itu, segala keperluan kita, so our life, daripada diri kita kepada all the physical, economic, politics, everything tu, it's all about kita punya interaction dengan manusia. Dan kalau itu berlaku, maka mungkin kita hanya gunakan undang-undang rimba sajalah. Siapa yang lebih kuat, dia yang lebih survive kan. Survival of the fittest. Yang kaya menindas yang miskin. Macam tu sebab that is actually ni kan. Now dalam masa yang sama kita ada impact kepada kita punya alam. So mungkin sejak kebelakangan ni we are so aware that whatever we do is going to have impact on the planet. Mulalah the ozone layer lah, everything lah the global warming. So kita start to be more aware of our surrounding. Jadi kat situ hablum minal alam itu kan. So hablum minal alam tu pada pandangan Dr. Hal, kalau Maslow balik dia dekat atas tu tau. Kat atas tu you're starting to self-actualization kan. Dia kata, is this world a better place because I'm around? Gitu kan. Dia nak meningkatkan potensi dia. Tapi kalau ini saja yang berlaku, ada orang dia tak lepas pun daripada dua yang bawah tu. And then so conscious about kat mana dia nak makan, dia tak boleh fikir benda lain dah. Okay, so much conscious about keperluan dia saja. And then mungkin kita rasa okay, you cannot just think about yourself, so kita think for others. And then naiklah yang Maslow yang 3 dan 4 tu. Tapi ada orang stuck kat situ juga. Kan? Dan mungkin alhamdulillah ada orang yang mungkin sampai ke self-actualization. Cuma hari ni kita nak bincang bahawa kalau yang ini saja yang menyebukkan kita dan kita lupa bahawa ada satu lagi hubungan yang sangat penting, iaitu hablum minallah. Kerana kita percaya adanya hidup yang selepas ini, maka apabila kita mula merasa ada satu lagi dimensi itu, kita punya obsession terlalu kita punya kemaruk kita tu kepada hubungan dunia ini antara manusia atau juga dengan alam kan, pangkat apa yang itulah kedudukan, pangkat, harta semua tu menjadi kurang tarikannya kerana kita semuanya sekarang ni ada hubungan dengan pencipta kita tu. Okay, so we become less conscious. So we start to
live not just for this world tapi juga untuk yang akhirat. We are not just living for ourselves tapi juga kita sentiasa fikirkan impaknya kepada orang lain. Ya, jadi so I think that is actually kehidupan yang mungkin kalau Dr. Har nak letakkan tajuk malam ni kepada satu construct yang lebih positif, that is the kind of life that I want, and that would be my definition of a less conscious life. Gitu. Okay ke tu Syifa? Ke Syifa ada all together a different perspective when you talk about less conscious life ni? Sila. Yeah. Apa yang Dr. Ha cakap tu actually kena dengan the objective of the topic. Mungkin apa yang macam Syifa kerangkakan, it's to the scope is not too big. Well, it's big actually, but macam Dr. Ha cakap, I'm just focusing on the self itself. Sebab for me like to resolve dengan yang nak selesaikan yang lain ni, for me lah kan macam it started with ourselves. And then like, tapi dia macam bukannya diri kita je, tapi macam Dr. Ha cakap dalam graf tadi, dia macam berjalan, macam hubungan kita dengan Tuhan, dengan Allah. It also relate about us knowing ourselves, and then lepas tu memang akan kena relate dengan sekeliling. And then I think you put it in a good sentence, good macam mana orang kata kayu ukur yang parameter dia. Parameter dia, yeah. So I do agree lah dengan apa yang Dr. Ha like highlightkan. But in a way, can I just go to the question? Boleh? Boleh, of course. Okay. Of course, that is very the question tu yang important. Yeah. Tapi rasa putting up macam the landscape tu dulu, lepas tu baru ni. Okay, silakan Syifa. Okay. Question saya ni tengok ada menjadi bebas. Dia ada tulis ni. Kita punya kawan viewers ni. Dia kata too much distraction now, how to make more conscious life. Okay. It somehow relates lah dengan apa yang Syifa cuba nak tanya Dr. Ha. Sebab for me, bila kita cakap pasal conscious dengan kesedaran ni, sebenarnya dia the distractions tu macam it's coming up either within ourselves ataupun surrounding. Maksudnya macam kan bila conscious, sedar, dia mungkin berhati-hati. Tapi macam kita cakap awal tadi, bila berhati-hati tu terlampau, it becomes a problem untuk kita berfungsi sebagai seorang manusia. And then bolehlah macam ada spotlight effect, dan dia akan mengganggu like how we gonna live our life to the fullest. Macam kita risau dengan apa, kita rasa macam orang memandang kita sampai kita dah tak boleh nak berfungsi dengan betul. Macam tu. Kita dah tak boleh nak berfungsi dengan betul. Either satu, dia akan jadi terlampau pasif. Macam pasif untuk menyuarakan pendapat dia. Ataupun dia akan being, macam saya rasa macam akan being totally different person. Sebab dia nak ikut apa yang masyarakat dah acuankan kita kan. Okay. So soalan yang pertama adalah how to reduce dulu self-consciousness and lower kita punya hyper-aware untuk kita ni berfungsi dengan dengan betul macam tu. Berfungsi dengan betul ke? Okay. Macam ya, okay. Macam lagi ya, macam tu lah kalau dah faham. Okay, interesting. Faham. Okay. Tapi the question tadi pun sangat penting yang kata distraction tadi, because so Dr. Haris sekarang ni tengah proses ni. Tapi kita buat satu-satu dulu. Yang sifat punya ni tadi yang kata mungkin again I'm drawing my diagram here. I have as usual lah, kalau benda ni Dr. akan letakkan into extreme ya. Kita selalu ada macam tu. Satu part tu too conscious sampai paralyzed. This is what you are saying kan ya. So
you are living in fear all the time. It's always like, what about other people? Will this be good enough? You know kan, am I presentable enough? So lama-lama yang sifat untukkan pasif tu dia mungkin bukan pasifnya, dia paralyzed lah, dia macam tak boleh. Okay, because too conscious lah. Kan ada tak ingat lah dulu, one of the changes in puberty that I remember so much adalah dulu rasanya nak jalan depan orang biasa je, but now suddenly you feel that you know, and to me that is actually becoming more conscious about who you are, whether you're presentable ke tidak, matching ke tidak tudung I dengannya kan agaknya I jalan ni. And always ya, kalau tak dengar remaja-remaja yang baru nak ni, the boys will always feel clumsy because tangan kaki dia makin panjang, you know. And then the girls will always so conscious because now dia punya payudara dah start nampak, punggung dia dah start ni, you know, shaping up. So benda tu yang buatkan kita rasa very conscious, kan? Dan mungkin kalau boleh tak nak keluar rumah lah, macam tu. So it is making you sampai paralyzed lah. Okay, so that is one extreme, and that is most probably what you're talking about. But don't forget there is another spectrum yang polarity pula. Yang ini ni lack of consciousness langsung tak peduli pula. You know, dia tak kisah lah apa orang kata ke, ya? Dan disebabkan itu dia boleh buat benda-benda yang selalunya kita tak akan buat lah contohnya kan, tapi sebab dah consciousness tak ada, jadi contohnya tak ada rasa malu, tak ada rasa hormat contohnya kan, ya? Jadi itu pun tak boleh juga kan. Yang ni too free pula, ligat sangat dia punya tu, kita pun rasa macam dia ni like you know, you cannot pin them down pula kan. So dan sampai tak ada string attached pula. So we are talking about Goldilocks principle all the time, Shifa, yeah. And Dr. Hari itu bacakan buku Goldilocks to my cucu kan, Shifa ada dekat rumah ni. So dia punya bedtime story tu dia dah dengar dah pasal cerita Goldilocks ni. Tapi well, it's a good story to tell you that everything memang kena tengah-tengah. Kan, sebab itulah yang paling ni. So not too little and not too much tu kan. Jadi so kita sebenarnya mungkin kena bergerak daripada dua polarity tu untuk datang ke titik tengah. Dan titik tengah ni ya, sister dan brothers, Dr. bukannya kata maknanya titik neutral. Ya. Neutral ni tak ada guna lah. Neutral ni dia macam lalang kena tiup kanan ke kiri tu. Itu titik tengah itu adalah titik keseimbangan, ya, ke titik yang sejahtera, ya, yang wasatiyah tu, ya, maknanya just right tu. Okay, so kita nak ada consciousness lagi, tetapi tidaklah terlalu banyak, terlalu too much sampai kita tak boleh buat apa-apa sebab kita risau sangat apa orang cakap. Tapi kita juga tak naklah sampai terlepas ke sebelah sana langsung tak ada segan, tak ada silu tu, ya. Yeah? Okay. And it's all about me gitu kan. Tak kisahlah orang nak cakap apa, kan. Jadi so Dr. Han nampak dia mungkin juga kena macam dah cakap tadi kan, perubahan-perubahan dalam diri kita secara tabi'inya, ya. Dia adalah satu proses kehidupan kita. Masa yang puberty kita start to be conscious lah. Lepas tu kita tahu bahawa this is who we are, kan. Jadi the more you accept yourself, kita pernah bincang ni tentang self-acceptance. The more you accept yourself, the easier for you to break from this prison of consciousness. I call it prison. Sebabnya you tak nak keluar daripada situ kan. Macam dia memelenggu kita kan. Jadi kita pun mula terimalah hakikat bila tengok cermin tu. Alhamdulillah kan. And not just terima, tapi kita bersyukur pula. Kan. Semuanya elok. Kan. Dan kita daripada situ, so kita boleh keluar perlahan-lahan. Well, people might have problem with the way I look, but that's your problem lah kiranya kan. There's nothing much I can do agaknya kan to change my face tu kan. So sebab tu kita tidaklah mungkin rasa perlu dibawa ya, tekanan masyarakat itu to conform ya, to whatever apa yang mungkin masyarakat ataupun ya, dunia nak kan. Jadi it's okay to be fashionable to me, but you really have to know what suits you agaknya kan. Sebabnya mungkin taklah macam kena mengikut sangat trend tu kan sampai you tak tahu siapa diri you sendiri. So it boils down to, you know, accepting who you are, feeling grateful kan, dan rasa bersyukur dengan apa yang dah ada tu, and then you will start to move out from that
polarity yang too conscious sampai paralyzed tadi, Syifa. So Dr. Harvini, my answer to you would be, the answer is in most of our pillow talk, that is to accept who you are. Kalau lah ada orang ada masalah dengan kita, especially on things that we cannot change lah kan. Macam contohnya warna kulit kita, bentuk hidung, telinga kita, semua tu. So yang tu mungkin, kalau tak kita don't keep on pergi from one plastic surgery, cosmetic surgery to another cosmetic surgery after that kan. Jadi macam tak ni lah. So I think this one, I would put it that way, insyaAllah. Ya. Betul, bila Dr. Ha cakap self-acceptance, in a way kan cara kita melihat diri kita, the perspective kan. So I would say itulah nak shift kita punya perspektif from the too negative ataupun too positive and carefree to orang yang balance kan, yang seimbang. So the keyword is like to change your perspective to be someone yang seimbang tu, and that is how lah yang macam we need to do apa yang kita Dr. Hada share dalam the previous pillow talks. How kita nak seimbangkan ourselves ni, macam we need to work on our relationship with alam, dengan Tuhan, dan seterusnya. And then Dr. Ha, maybe you can proceed lah juga kot dengan soalan menjadi bebas tadi. Kawan tadi kan macam too much distraction, how to tadi? Too much distraction, how to living kan, macam conscious sangat dengan apa distraction tu ke? Ya, too much distraction now. How to make more conscious life. Okay. So yang menjadi bebas ni, nama pun best tu, menjadi bebas kan. So maybe all the while you don't know, merasa inverted comma macam paralyzed tu tadi, sebabnya macam semuanya kena ikut, kena jadi macam ni, nak jadi anak kena jadi anak yang macam ni, nak jadi pekerja kena jadi pekerja macam ni. Tadi rasa macam kan ya. Jadi so now mungkin too much distraction ni Dr. Han rasa mungkin, kalau salah tolong ni ya, menjadi bebas ni dia macam choices tak kot. Apa tu Syifa, sekarang ni kita ada banyak choices lah kot kan. Jadi oleh sebab tu we should go for our choices lah kan, and choose the best choices tu. But of course, as long as you are still very conscious about what will your mother say, what will your father say, what will your uncle say, what will your neighbor say. Jadi kita mungkin kena choose something yang kita tak suka pun, tapi well, kan? Jadi and now mungkin dulu boleh Syifa, and I'm not trying to generalize, tapi mungkin during my time agaknya choices tu tak banyak lah sangat. Jadi mungkin I focus on one or two things gitu, and then I go for it kan. Of course lah, dengar lah juga orang kata, why don't you try that one? Kenapa terus-terus je yang macam ni? Tapi Dr. Hal jenis yang I made up my mind, this might not be the best decision, tapi I work on it dulu. Kan, kalau misalnya it turn out not to be useful, then of course I have another choice gitu kan. Sebabnya takkanlah kot kita baru nak start, orang kata ada choice satu lagi, kita pun tengok dulu choice yang tu, agaknya ni boleh lah kot ya. Jadi taraduk tu kan, ya tidak, yang tu ke yang ni tu pada Dr. Har lah ya. Dia sangat itu tu mungkin yang buatkan kita paralyzed juga kan, kita tak boleh nak move on. Okay, tapi hari ni dia punya distraction ataupun tu datang bila kita kata banyaknya choices kita nak buat, and these are big thing tau, like macam nak kerja dulu ke nak belajar dulu, kan, ataupun nak kerja ni waktu belajar dulu, kerja dulu, lepas tu masuk balik kerja, belajar, contohlah kan. Jadi and they are all boleh tu. Dulu tak boleh lah, bila dah masuk tu terus je lah belajar, ataupun kalau tak lepas tu tak ada chance lagi lah nak masuk. Jadi so you tak boleh lah suka you nak buat apa. Jadi Dr. Har tak tahu kalau betul lah distraction tu is actually choices, and how to make more conscious life. I would take it that you need to be how to make better decision. So that kita tidaklah asyik-asyik duk terkilan, asyik-asyik duk
frust, tak meet our expectation kan. Jadi ada Dr. Han, bila banyak sangat distraction ni, kadang-kadang inilah masa kalau peribahasa Melayu ni, ukur baju kat badan sendiri. Memanglah sock mat kita ni macam-macam dia tunjukkannya ya. So kita ingat, and dia buat mesti senang je benda tu. They are all within reach kita. Tapi yalah dalam 2-3 minit dekat TikTok ke ataupun ya, dekat dalam video yang ditunjukkan dalam sock mat tu, dia tak cerita the whole process. Jadi jadi oleh sebab tu kita kena realistic lah dalam setting our expectation. To me, ada pandangan Dr. Han, apakah rahsia mencapai sesuatu impian ataupun cita-cita kita, aim kita tu? First, you must set target yang memang kita boleh capai. Kan? So kalau kita letak targetnya tu tinggi sangat, chances untuk kita tak capai tu sangat tinggi, dan lepas tu kita frust menongging macam tu lah. Jadi di situlah kita kena, sorry lah kan Syifa datang balik kat situlah, kita punya self-acceptance, kita punya self-awareness, siapa kita ni. Jadi kita boleh letakkan satu expectation atau jangkaan dengan realiti semasa. Sebab yelah kan mungkin sekarang ni boleh, tapi kita tengok agaknya dalam 2-3 bulan lagi boleh tak? Contohnya, jadi so apabila expectation ataupun jangkaan ini dibuat dengan mengambil kira realiti semasa, maknanya kekuatan kita, kelemahan kita, kelapangan masa kita, semua tu, dia akan menjadi satu harapan. Tapi sebaliknya, kalau misalnya expectation menggunung, kita letakkan kepada satu latar belakang yang unrealistic, itu namanya angan-angan. Ini contoh Dr. Han selalu bagi macam ni je lah my student. Katalah perubatan ni memang susah kan. So ada 7 minggu satu posting contohnya kan. Dan memang susah. So memang banyak benda nak dibaca. Baik baca start daripada minggu pertama masuk dalam posting tu, kena start membaca dah. Janganlah kata tak apa saya baca nanti minggu yang ke-6 nak prepare untuk exam. Contohnya kan. Jadi bila bandingkan dengan budak yang dah prepare daripada minggu pertama dengan yang burn the midnight lamp, malam tu tak tidur kan, memanglah nampak beza dia. Tetapi kalau misalnya yang jenis tak belajar main-main, ujung tu nanti baru dia nak pulun, expectation jangan tinggi sangat lah. Katanya aku boleh dapat A ni, tu namanya angan-angan mak jenin. Kan? Jadi so I think soalan menjadi bebas ni Dr. Han rasa mungkin Dr. Han nak propose, kita lihat kepada kita punya decision making ataupun pembuatan keputusan kita untuk memilih daripada banyak-banyak distraction choices tu, mana agaknya pilihan yang terbaik gitu. Okay. Siapa nak tanya boleh tanya entah dekat question pun boleh. Kau ada nak komen juga. Sila Syifa, soalan lain pula. Boleh dekat comment box ataupun questions yang ada tanda soal tu dekat belah bawah. Okay. Macam apa yang Dr. Ha rumuskan tadi untuk soalan menjadi bebas tadi. Pertamanya Syifa highlightkan realistic, be realistic, and then how to make the right good decision is the right decision. A better decision is being realistic. And then mungkin Syifa boleh macam tambah sikit based on apa yang Dr. Ha pernah sharing sebelum ni, which is actually distraction tu memang wujud, but kita kena selalu reflect, tanya diri kita macam Dr. Ha selalu nasihatkan, muhasabah diri kan. What really matters for you? Because in a bustling world right now, kita macam selalu rasa semua benda tu penting sampai kita terlepas apa yang very essential for ourselves. So that is how lah macam kita dah memang macam kita kita terlampau conscious macam tu lah. So what matters tu lah yang kita kena tengok balik. Contohnya dari segi career, what we really want instead of how amazing others punya choices. Sebab benda tu merangkumi kapasiti diri kita sendiri kan Dr. Ha kan? Betul. Like, I think I share it dekat IG story.
ada this quote, dia kata macam a farmers, kalau a farmers kan dia tengok plane, dia tengok plane, dia akan kata macam bestnya jadi pilot, boleh selalu terbang. Lepas tu pilot pula tengok dia kat bawah macam how I wish that I can be in my own home. And then macam all the, macam Dr. cakap tadi lah, we always think about benda yang best without fikir what are actually the price for those things yang orang dah sacrifice and everything. So we really need to macam tengok lah the whole process and everything before we decide what really matters to us lah. Betul. Yeah. Kalau yang tu Syifa, very good observation. Dan quote tu Dr. rasa macam satu lagi, the grass is always greener kan, at the other side. Kan. Jadi macam kalau Dr. Hani, contoh yang paling dekat adalah bila kita berkhidmat, contohnya dalam perkhidmatan awam kan, kemudian doktor ni biasalah kalau dekat perkhidmatan swasta, sektor swasta mungkin lebih lagi lah kan. Kerjanya kurang, gajinya lebih. Macam tu sangatlah, sangat enticing lah kan. Kita rasa, bestnya gitu kan. Tapi kalau kita tengok pula, the setback is that kalau misalnya di hospital yang umum ni, kita mungkin dalam satu jabatan, satu disiplin tu ada ramai doktor yang kepakaran yang sama. So we can get consensus. Kita senanglah kalau misalnya mungkin ada orang nak gantikan kan. So it's easier that way. So kita boleh lah kadang-kadang nak ambil cuti seminggu ke kan, without risau kat hospital tu apa yang nak jadi semua. Tapi kalau bila dah kat swasta tu, kalau dulu kalau dekat kat private tu, dekat hospital kerajaan tu, kita dah senior. So kita tak ambil darah, ambil yang tu semuanya doktor-doktor junior kita lah ambil. Ini bila dah kat private, patient kata saya bayar doktor banyak duit, takkan nak orang lain pula buat, contohnya lah kan. Jadinya kita buatlah balik kerja-kerja yang ni. Dan kalau katalah nak ambil cuti, kena make sure ada orang. Klinik tak boleh lah tutup. Maknanya kalau tutup sekali, 2 kali dalam setahun tu mungkin orang faham juga, tapi tak boleh lama. Kemudian kalau misalnya kita nak ada pengganti, siapa pula nak jadikan ganti kita tu, nanti orang komplain patient kita tak datang kat kita dah. Jadi kan bila kita tengok macam kan, susah lah kan, duit banyak tapi tak boleh nak spend pula kan. Jadi so benda tu lah ya, maknanya kita selalu merasakan bahawa orang lain lebih baik dia punya kehidupan daripada kita. Dan di situlah sebabnya keupayaan untuk mensyukuri apa yang kita ada tu sangat penting. Dr. Han nak kena ingatkan juga, bila kata kita syukur dengan apa yang kita ada tu, bukan maknanya kita tak berusaha pula. Kita jadi malas atau cukup lah apa nak buat kan. Rezeki secupat takkan jadi segantang. Dia bukan tu. Itu bukan syukur dan sabar itu, dia adalah satu kata kerja yang aktif tau. Dia bukannya pasrah dan pasif gitu. Sabar yang pasrah, yang pasif tu dia bukan sabar yang kita nak, bukan sabar yang nak buat macam mana, dah jadi macam ni, macam tu kan. Tapi sabar tu adalah dalam masa kita teruji tu, kita nak menyesal, kita nak menyalahkan orang tu, kita sabar kat situ. Kita ada break kat situ. Jadi yang itu balik kepada apa yang kita bincangkan tadi. I would say that living in a less conscious life is less conscious about me, myself, I and mine tu. Dan seterusnya bila kita beratkan juga khususnya kita tingkatkan hablum minallah kita tu, sebenarnya urusan yang lain ni, yang hablum minannas, hablum minalam ni akan terjaga sebenarnya. Tapi kalau kita duduklah asyik-asyik hablum minannas, apa orang kata kan, dengan langsung tidak menjaga dan mempertingkatkan hubungan kita dengan Allah sebagai Rabb dan Ilah kita tu, pencipta kita dan juga penguasa segalanya itu, tempat kita bersandar segala harapan kita, permintaan semuanya itu kan. Jadi maka hidup kita ni jadi terumbang-ambing dan itulah sentiasa saja Itu sebabnya bila kita kata kita bila submit kepada akidah yang tauhid itu, dia membawa ketenangan, dia membawa rasa keamanan. Sebab now
you don't have to be so conscious about other people kan. Now you are more conscious about apa yang Allah apa agaknya ya pandangan Allah pada saya begitu. So let's put it this way. Kalau kita katakan conscious tu adalah yang tadi ya, yang kita kata apa macam untuk yang baru-baru masuk kan, Dr. Hadi cakap Dr. Hadi dulu rasanya yang paling conscious tu ada masa nak balik tu kan. Start lah rasa macam when your body start to change tu kan, you rasa orang nampak ni, orang nampak tu begitu. So you can so conscious. So sekarang ni kita mungkin kalau duk conscious dengan manusia saja dan hanya rasa sangat perlulah untuk conform dengan apa yang ya manusia nak. Jadi kita akan kehilangan jati diri kita tu dan kosong jiwa tu. So kita penuhkan dengan saya jagalah ya hubungan saya dengan Allah. Maknanya contoh pakaian kan. Kalau misalnya kita ikut pakaian yang digariskan ya oleh Islam ni, apa yang ditentukan, yang ditutup aurat itu hasilnya adalah apa, kesopanan ya, kesantunan, keanggunan tu kan. Dan sekiranya kita tidak kita kata kita lah nak pakai paling seksi macam mana ke, dia tidak membawa kesantunan, kesopanan tu ya, sebab masa tu kita mungkin hanya ada di bawah tu saja kan. Maknanya ya cukuplah kalau misalnya mungkin tempat-tempat yang tertentu je lah yang kita nak ni. Kalau tak pun tak usah tunjukkan semua contohnya kan. Jadi tapi itu tidak membawa kita kepada rasa hormat interaksi kita kan. Jadi oleh sebab tu mungkin bila yang kalau untuk kita orang perempuan ni kan, bila kita kena menutup kepala kita, tak nampak rambut, dan tidaknya kita tak adalah our bad hair day kan. Kan ada orang yang tiba-tiba buat sebab dia punya rambut, kita mungkin adalah bad tudung day kan ya, awning kita tak jadi ke apa, itu je lah. Tapi it solve that problem. Tapi bukanlah maknanya kita kena serabai ya, entah macam hantu je, taklah. Tapi maksud dia macam so to me that is actually how bila I reach my puberty, I observe the dress code yang Dr. Har faham daripada Al-Quran itu, and it makes me feel okay, I don't have to be so conscious lah. Kan? Memanglah kan. Kan. So itu satu contoh biasa. Ya, dan lepas tu bila kita tidak perlu sibuk dengan apa orang kata, kan? Sebenarnya kita jadi merdeka sebenarnya. Tapi kita taklah pula sampai langsung tak peduli apa orang kata kan. Jadi so yang penting apa Allah kata. Jadi yang bila apa Allah kata tu, you betul-betul moving towards that titik tengah yang Dr. Ha kata, titik seimbang tu. Ni Syifa. Feel. Okay, thank you Dr. Ha for highlighting all the points. And okay, kita tengok ada the viewers tanya Dr. Ha. Dr. Ha, do you agree if I say that a person yang betul-betul memaknai their role as an abid and khalifah will let them have an optimal conscious life? Okay, siapa? And is Hayati macam tu. Of course I agree ni untuk N Izzati ni. Sebenarnya thanks for bringing that up, Abid and Khalifah tu. Sebab Dr. Har rasa kita kena faham kan untuk yang 6 soalan yang the soul searching questions tu. Yang mana itu sebenarnya spiritual questions lah untuk, and soalan ni ditanya masa kita puberty juga. Hari ni kita cakap banyak pasal puberty lah kan. That is actually the time when you start to realise, okay, what is it, you know, what is the meaning of being me tu kan. Jadi yang ni kan and kita tengok dia ada 6 soalan tu. Dia sebenarnya 5 lah, tapi dah pecahkan jadi 6. Satu tu is who am I. Kita banyak bincang tentang ni Syifa, dan Dr. Ha suka bila Syifa tanya ni, and I do not know, you know, yang datang dengan Dr. Ha ni ada ni dengan Syifa ni 22, 21 orang, 24 je. Sebenarnya kita kan Syifa Dr. Ha tak tengok dah how many viewers gitu. Sebabnya rezeki yang nak datang
dengar kita ni sebenarnya bukan kita yang panggil. So, yang Allah saja yang dia memang tak sengaja tengok tengah ada satu live ni, dengar saja. So tapi yang penting tu adalah bila you all faham tentang konsep who am I, ya. Sebab lepas tu yang lain tu jadi mudah sikit. Ya, tapi to me nak faham who am I and get that understanding tu yang sangat sukar. So sekarang hari ni kita cakap who am I? I'm a human being yang ada 3 dimensional relationship ni. Okay. Kemudian who created me? Kan? Dan kita yakin bahawa kita ni takkanlah sebagai manusia yang sangat sophisticated ni mesti ada penciptanya. Tu akal kita. Sebab akal kita dia memang boleh perceive tentang tauhid ni. Dia adalah instrumen untuk mengenal Tuhan. Okay? Lepas tu yang ketiga adalah di mana saya, dari mana saya datang? Yeah? Where did I come from before I'm here in this world? Itu yang ketiga. Nah, yang keempat dengan kelima ni dia sebenarnya di bawah tajuk why am I here? The why tu. Kan tadi who, what and then where do I come from semua tu. Kemudian kita tanya pula who created me. Sekarang ni kita kata why am I here? Jadi yang keempat tu adalah what is the main objective of my existence. Kan? Kemudian yang kelima tu adalah what are the specific assignments that I have to do when nobody else can do it. Macam Ahlina Halizah ni kena buat apa kan? So that is actually number 5. And number 6 is where will I go after I die? Kan? Jadinya soalan ni kan Aniziati kita boleh jawab. Kita diajar menjawabnya tu sebagai kita yang lahir dengan kepercayaan dan agama ni kat tadika dah ajar dah semua ni. So it's a no brainer soalan lah. Tetapi sebenarnya masa remaja, and this is so consistent dengan perubahan otak manusia tu kan, dia mula-mula dia konsep dia sangat simple, kemudian dia become more abstract. Dia masa dia sekolah rendah tu dia banyak bertanya tentang why, kan? So that's cognitive punya orang kata maturity. Dia start bertanya, dan masa ni lah dia kena tahu kenapa dia kena tidur pukul 9, kenapa dia kena solat, kenapa. So kat sini ni is actually pembentukan kita punya habit dan juga disiplin. Tapi bila dia nak mula remaja, ni sekarang ni emosi start tu datang. Tadi tu kognitif kan. So emosi nak start datang, otak tu dalam bahasa biasanya dia macam liquidified balik. Dia macam yang dah abstract tadi, dah kira hitam putih dah tahu dah, dia mula mencari makna pula. Dekat sini dia akan bertanya. Dan tu sebabnya budak-budak masa umur ni dia akan tanya tau. Tapi kita mungkinlah dalam satu situasi adat turun-temurun kita pula dah assume takkan kau tak tahu jawapan ni. So bila anak-anak kita bertanya tentang soalan ni, kita kata budak ni nak murtad ke apa dah ni kamu ni kan. Jadi dah lah. So kita jarang tau bincang tentang ni. So we really go in depth. So tu yang siapa baru ni saya itulah kerana tu dah banyak bincang. Dia kata pendidikan agama Islam yang kita ajarkan dia tidak boleh superficial, dia kena menjawab soalan-soalan ini. Jadi bila dia jawab soalan ini, dia tidak jadi agnostik, dia tidak jadi ragu-ragu di hujung tu. Okay. So balik pada soalan ni, maknanya di sini ni lah Dr. Ha rasa masa Dr. Ha sendiri of course dah tahu semua jawapan ni, tapi dalam pencarian jawapan-jawapan tu Dr. Ha faham antara dalil nakli dan dalil akli. Kan itu kan? So akli tu kita faham kan, kita kat sini diciptakan Tuhan, oleh sebab tu kita mesti ikut apa yang Tuhan cakap ni. Macam tu kan. Tapi rupanya di dalam Al-Quran memang dah kata wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dalam surah Az-Zarriyat tu kan, ayat 56. Tu ayat antara ayat pertama yang kita hafal daripada Al-Quran tu. Maknanya tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk menjadi abdi kepadaku. Macam tu. Masa tu dah kata maknanya kita ada jin juga kan. And dalam kalau dari sudut kronologi, jin dulu Allah ciptakan, kemudian manusia. Tidak aku ciptakan. Maksud dia kalaulah berhenti aja lepas tidak aku ciptakan jin dan manusia full stop, mana tak ada kita ni. Melainkan tu tunjukkan bahasa Al-Quran tu satu je sebab dia untuk menjadi abdi kepadaku. Kan macam tu
Jadi Doktor terfikir masa tu abdi kan. Masa tu dah tengok cerita apa tau, cerita yang pasal slavery kan, Afrika yang itu kan. So tengok betul dia duk slave ni kan. Dia tak boleh buat apa dia nak kan. Semuanya ikut tuan dia boleh jual beli dia. Saya teruk kalau jadi hamba sesama manusia. Tetapi hamba kepada Allah tu dia lain. This is when my father start to kalau kita jadi hamba kepada Tuhan kat manusia ni, kita takut dengan Tuhan kita. Takutlah nanti kalau kita buat dia pukul kita ke apa. Tapi bila kita jadi abdi, hamba kepada Allah, kita bukan makin takut dengan dia, kita makin nak pergi dekat dengan dia. Yang tu Doktor kata, lain. Kemudian I notice that Doktor mungkin tak faham dalam konsep ini lah. But again, coming back to us, bila kita menjadi abdi kepada Allah, kita sebenarnya tak jadi abdi tau kepada manusia. So we live a less conscious life. Taklah perlu apa yang kan. Dan sebenarnya kalau, and this one I will always remind myself, and juga kalau dia kena bagi pengisian tentang erti kemerdekaan begitu kan ya. Manusia ini betul-betul merdeka apabila dia mengabdikan diri pada Allah. Dia ironi kan, dia mengabdikan diri pada Allah, dia jadi merdeka. Dan kalau dan disebabkan kita akan menjadi abdi kepada Allah ni tadi, Allah letak DNA kita ni memang untuk mengabdikan diri tau. That's why kalau kita secara tak nak mengabdikan diri pada Allah yang menciptakan kita, sedangkan ayat pertama kan kita Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ya, baca dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Dalam ayat tu Allah tak cakap lagi aku, Allah. Tak. Tuhan yang menciptakan ya. So dia dengan akal kita ni tadi, Doktor kata instrumen akal ni dia akan tahu saya ada Tuhan ni ya. Jadi tapi kalau misalnya kita tak cari yang itu, maka kita akan terus menjadi abdi kepada manusia lain, abdi kepada pangkat dan harta, abdi kepada diri kita sendiri. Tengok muka cermin, tak cantik lagi lah ni. Semua about kita. Tadilah our too conscious about ourselves sampai kita paralyzed. So kalau kita nak merdeka dari paralyzed ni, kita kena menjadi abdi kepada Allah. So terima kasih Nizyati kerana you bring this up. Now the question is, macam mana nak jadi abdi pada Allah? Kan? So cara nak menjadi abdi pada Allah tu adalah dengan menjadi khalifah dia di atas muka bumi ni. Okay? I think when my father explain it that way, dia macam okay. Sebab before that my father kata abdi dengan khalifah ni dia macam sangat bertentangan. You know like macam bila khalifah ni you jadi proxy atau you lead. Yes, everything. Dan Allah dah kata dalam Quran, dunia ni segalanya dimudahkan untuk kita ni. Kan? Kita boleh naik kenderaan, kita boleh exploit lah all the resources sebab kita ni khalifah kan. Tapi kan dan itu sebabnya kadang-kadang kita patutnya menjadi abdi pada Allah dan khalifah untuk alam ni. Untuk dunia ni. Tapi kadang-kadang dia jadi orang kata terbalik pula. Dengan Allah kita nak menyombongkan diri, seolah-olah kita tak perlukan dia, tapi dengan dunia pula kita jadi abdi. So I ingat my father always kata, this the trick sebenarnya. In worst circumstances, kita menjadi abdi kepada dunia ni, nafsu kita, tunggangnya akal kita tu oleh nafsu contohnya, dan hingga kita tak boleh berfikir sebagai manusia tu, dan kita tidak memilih untuk menjadi abdi kepada Allah. Malahan kita engkar kepada Allah. Nah, Allah boleh saja jadikan kita semua ni abdi dan menyembah kita. Macam mana Allah jadikan para malaikat kan. Tapi Allah dengan kemuliaan dia, Allah nak kita memang convince sendiri. Bukannya dengan cara paksaan itu. Okay. Nah, bila kita jadi khalifatul ard tu, itulah menjadi ukuran sejauh mana seorang abdi Allah ini lebih baik daripada yang seorang lagi. Dengan cara macam ni dia execute dia punya tugasan khalifah tu. On the other hand juga, bukannya sebab Allah tak boleh nak jaga dunia ni. Allah sangat mudah lah kan. Kenapa Allah nak kena wakilkan kepada khalifah tu, maksud dia macam representative kan, wakil, proxy. Kalau misalnya ada seorang cikgu doktor, dia kata khalifah tu macam viceroy. Ingat dulu masa belajar sejarah, Queen dekat UK tu dia punya viceroy, Vizurai tu. Dia bawa dia punya Vizurai. That is actually viceroy. So kita ni macam tu lah, kita bawa kita proxy tu.
Bukan kerana Allah tak boleh nak jaga alam ni, tidak, tapi Allah memberikan kita satu peluang untuk tunjukkan siapa yang lebih baik amalan dia. Okay, so oleh sebab tu dan finally Bapak Dr. kata nak jadi khalifah ni kepada alam ni, apa dia punya contoh dia? Segala sifat-sifat Allah yang mulia tu. Ya Allah tu yang paling Allah nak, Ar-Rahman Ar-Rahim. So kita kan memang kena ada penuh rahmah terhadap manusia. Kita kena adil. Ya kan? Kita kena menghargai. Ya? Allah tu syakur. Allah tu juga sangat memuliakan. Ya? Allah itu menutup aib kita. So kita pun kena bersifat dengan sifat-sifat mulia. So janganlah nasyid Asmaul Husna tu nak dapat pahala aja. Tak ada. Asmaul Husna tu nak kata, okay, how adil have I been? Sebab Allah tu adil, maha adil. Bagaimana pemaafnya saya? Sebab Allah tu sangat memaafkan. Kan? Bagaimana agaknya Allah itu cuba menyampaikan hajat, kan? Kalau kita minta apa-apa, Allah itulah. Kita pun kalau boleh, kalau orang ada hajat kat kita cuba sampaikan. So kan, bila kita ada yang macam tu Anizati, memang that would be your optimal best life. Ketika itu mudah-mudahan bila Allah panggil kita balik tu, kita masuk dalam surah yang macam yang disebutkan dalam surah Al-Fajr tu. Ya Tuhan nafsul mutmainnah. So sebenarnya kita nak dapat yang nafsu mutmainnah tu. Yes. Tenang aja kan. Yang buruk datang pun dia macam itu jugalah. Yang bagus pun dia macam tu. Tak berkocak hati dia. So kita sampailah kepada hidup yang ni Anizati kata optimal conscious life. Not too much and not too less. Okay, bagus sangat tu. Okay. Bila Dr. Ha cakap pasal tenang tu kan, saya tak tahu lah Dr. Ha tahu tak, it become, saya selit lah kan, it become a trend now, a word trend, urban trend dekat Malaysia, dekat I think kind of worldwide lah. They use the word healing and tenang, but excessively everything is become a point of healing. Sampai saya rasa macam dia dah healing and tenang tu dah lari daripada titik optimal. So sepatutnya bila kita optimal, kita akan tenang lah kan. Tapi healing dengan ketenangan, it becomes like ada satu benchmark, like you need to do this untuk mencapai ketenangan, you need to have this to healing. Kalau diorang punya definisi healing dengan tenang is like you go, you kena pergi bercuti, you kena have a spa day. In a way, tenang dan healing dah lari daripada, they just put it too materialistic. Macam tu. Okay, so, alright. Dia lari lah dengan apa yang macam bila Dr. Ha highlight kan, macam sepatutnya mencapai optimal dan ketenangan tu, like bila kita diberi kesusahan, kita tak berkocak hati kita kan. Dan bila diberi kerahmatan, kita bersyukur and then give more kan. So macam lari lah benda tu. And then I think like itulah fungsi kita sebagai orang yang macam maybe ada kesedaran. Kita pun kadang-kadang lari juga kita punya kesedaran kan. Sebab ada naik dan turun kan. So, ada soalan lagi tak? Ada. Okay, sila Syifa. Soalan ni saya rasa macam interesting. Menjadi bebas ni bagus lah soalan-soalan dia. Dan sambil tu kalau ada viewers lain nak tanyakan soalan ke Dr. Ha boleh, or your point of view. Okay, dia kata, if we didn't reach the level of Khalifah Abdullah, is it mean we are munafikun? Boleh, okay. Okay, satu mungkin nak tahan rasa in our talk ni kita tidaklah go into the debate of into labeling us dalam mana kan, especially sebab dia ada connotation kepada iman dan seterusnya. Cumanya Dr. Hara dia tengah baca tentang sirah kan, Rasulullah SAW ketika di Mekah kan, dia hanya bertemu dengan orang beriman dengan orang kafir, gitu je. Yang beriman tu memang mukmin,
dan juga yang menentang tu jadi kafir saja. Dia bukan kafir yang diam ke apa kan, dia memang menentang, kafir yang menentang tu. So it's so clear tau, yang ini beriman, yang ini menentang tu kan. Di Madinah di Madinah apabila dah mula Islam tu bertapak duduk pula dengan orang yang ahli kitab juga tapi mereka ni tidaklah pula menerima Rasulullah SAW tu walaupun kitab dia dah sebut dah macam dia kenal Nabi tu macam anak dia sendiri kan, tapi disebabkan oleh aib pasal apa datang daripada lain ni, so dia tak terima. So di situ sudah ada sekarang ni jenis-jenis yang lain dan ketika itu Rasulullah SAW terpaksa berhadapan dengan satu lagi kelompok iaitu munafiqun. Nampak luarnya beriman tapi di dalam hati tu belum lagi. Okey. Dan di sini sebenarnya di sini cara Rasulullah SAW menghadapan dealing with this munafiqun sangat perlu kita perhalusi. Sebab dia tak declare dia tu munafik, tapi dia sebenarnya sangat bahaya kepada umat Islam sebab dia ni macam gunting dan lipatan lah, talam dua muka. And you, kalau kita tengok bagaimana hidup Rasulullah SAW tu is being made difficult by this munafiqun. Dengan fitnah pada keluarganya lah, dengan segalanya lah, munafiqun itu kan. Jadi mungkin nanti kita dengar juga tentang fasik. Siapa pula fasik ni? Kan jadi fasik ni memang kita tahu orang yang kalau dalam buku falsafah hidup Hamka, dia kata dia bercakap tentang fasik dulu Dr. Hatta ni. Again Dr. Hatta ni menjadi bukannya nak kategori orang kamu fasik, kamu itu tak boleh. Yang itu tu kamu munafik gitu. Dr. Har diajar oleh almarhum bapa Dr. Har sendiri kata that is not your prerogative. You are not supposed to say that. Kan bukan kita punya kerja lah. Tapi we need to know lah description ni supaya kita tidak jadi orang-orang begitu kan. Dalam buku Hamka falsafah hidup, dalam chapter yang sebut tentang jahil. Dia kata jahil tu ada dua musuh kepada ilmu, kepada akal kita adalah kejahilan. So jahil tu ada dua dia kata jahil yang tipis dan jahil yang bertingkat-tingkat, berlapis-lapis. Jahil murakkab. Pernah dengar kan? Jadi jahil murakkab ni dia kata dia ada banyak layer dia. Mereka ni jahil kerana kesombongan dia. So dia maknanya dia macam dia tahu tapi dia tak nak mengakui ke contohnya kan. So dia kata jahil itu kalau yang paling tinggi jahil murakkab yang berlapis ni adalah mereka yang dia sebenarnya jahil tapi apabila dan dia buatlah benda-benda yang dia nak tu, dan bila dia diberitahu benda tu salah, dia masih lagi mempertahankannya dan makin kita berikan teguran, berikan bukti bahawa dia salah tu, lagi teruk dia punya kejahilan tu. So tu orang fasik. Daripada pandangan Hamka, dia mengatakan inilah orang fasik. Jadi sebab dia akan melakukan perkara yang disebabkan kebodohan dia tu, kesombongan dia tu, dia akan banyak melakukan kerosakan. Okay? So, kalau soalan kat sini kan, kalau kita tak reach level khalifah ataupun abdi kepada Allah, tak adakah kita ini munafiqun? Dr. Har rasa menjadi bebas, I wouldn't put it that apa orang kata the equation to be that simple. Bahayalah, terutamanya munafik ini adalah sesuatu yang tentang kalau kita tengok ketika Rasulullah SAW wafat, para sahabat semua tak tahu kan siapa sebenarnya munafik antara dia ni. Dan sahabat yang dikira sebagai penyimpan rahsia Rasulullah SAW, Saudara Huzaifah, kalau minta maaf kalau tersilap. Dan para sahabat akan tengok dan Saidina Umar akan selalu tanya sahabat ni, am I in the list? Tapi sahabat tu punyalah amanah, dia tak akan cakap. Tak akan cakap. Malah ada juga ketika tu bila ada yang meninggal gitu kan, para sahabat ada yang akan melihat sahabat ni pergi tak solatkan jenazah dia. Kalau tengok-tengok sahabat ni tak ada, so dia orang macam tapi dia tak declare tau. Dan Rasulullah SAW sebenarnya tahu siapa munafik, tapi Rasul tak bagi tahu. Dia tu munafik. Tapi Abdullah bin Ubay kita tahu dah the most famous munafik pun kan. Tapi maknanya
dan mereka ini mengaku mereka adalah Islam. Dia tak kata pun dia bukan Islam. Itulah dia munafik pun kan. So Dr. Han minta maaf ya, menjadi bebas. Dr. Han selalunya try to be very careful in labeling siapa kita sebenarnya. Wallahu a'lam bisawab. Tapi kita tahulah kita level khalifah dan abdi itu sebenarnya mungkin satu lagi kan kita tahu Allah tu sifatnya maha mengetahui, dia tahu keupayaan kita. So you just do your level best untuk jadi abdi yang sebaik mungkin dan juga menjalankan tanggungjawab kita di atas muka bumi ini dengan itqan, dengan tersusun gitu, sebabnya kita mahu menjadi khalifah yang baik itu. Kan? Jadi kita tak cemar alam, kita tak buat kerosakan, hubungan silaturahim kita jaga, gitu tu. Itulah yang dari sudut muayyashah kita interaction kita, muamalat kita dengan orang semua tu sangat penting, dan ada garis panduannya tu untuk menjadi khalifah yang baik itu, insyaAllah. Okay, thank you Dr. Ha. Harap menjawab soalan menjadi bebas. And then ada satu lagi soalan Dr. Ha. It comes from Izzat Sufian, Dr. Izzat Sufian. Oh, Izzat. Okay. So apa tadi? Healing dia tu. Abandon responsibility. Abandon responsibility. Abandon responsibility. How to educate the public? This is a wrong concept. Okay. Thanks Izzat for the question and thanks juga Syifa. Dr. Sana banyak belajar tahu daripada session-session macam ni. I start to learn about your lingo apa semua lah. Never in my mind that this healing is maknanya abandon responsibility. Whoever did that was like macam dia memang kena diperbetulkan kan. Okay, being a doctor healing ni is a special topic dalam pathology. Itu maknanya any system that has inflame atau macam mana kan, dia memang kena pertama sekali apa penyebab dia yang kita luka berdarah sebegitu tu kan. And then ada tisu badan kita yang memang tak heal pun, dia hanya akan menghasilkan parut. Dia tidak akan so kita pun that's why bila kita ada cut tu kalau yang macam sikit aja tu kita tekan sekat darah tak keluar dah, lepas tu kita letak plaster je pun dia boleh heal. Kan tapi kalau sampai dalam sangat tu kita kena jahit supaya dia boleh ni kan proses healing tu kan so maknanya kalau nak ambil dari konteks healing tu yang perubatan tu, maknanya bila berlakunya sesuatu kecederaan yang akan interfere with the function of the organs macam katalah kalau ada luka kat kulit tu, kulit kita ni function dia untuk menjaga daripada kuman masuk kan. Tapi bila dah ada breach tu, you need to actually do something about it to make sure that kuman tak masuk dalam badan you. Gitulah kan. So healing is a process where the organs will actually retain its function. Kalau tidak pun tidaklah damage. So the faster the healing, the faster you deal with the one that caused the injury, the better. Itulah, sorry lah bila cakap dengan doktor, itulah dia healing. Kan? Tapi kalau kata abandon responsibility, this is mana boleh dalam healing. untuk satu healing kan, satu healing berlaku, the whole body react tau. Maknanya kalau misalnya to me, when there's injury, when there's actually shortcoming in the family or in your life, you have to find a mechanism where you need to put everything back. Bukannya you abandon and leave. I don't know. If Dr. salah Syifa, is that you have to re-explain to me lah. Re-explain dekat komen. Okay. Jadi tapi kalau misalnya abandon responsibility, so that's wrong. And is that my concern? How to educate the public? This is the wrong concept. To me kan, is that there's no shortcut lah, but to educate the society. What does that mean kan? Kita akan terluka, tapi luka kita tu sebagai manusia yang resilient, luka kita tu pastinya akan sembuh. Kita kena carilah penyembuh dia tu. Now, itu yang bezanya antara seorang yang resilient dengan seorang yang mungkin tak resilient. So bouncing back to me is a form of healing.
Tapi kalau ada orang yang sekali kena terantuk tu, pecah berderai tu macam tu, berkeping-keping dah pecah dia tu, healing become very problematic. Tapi pada I kan, semua orang ada capacity untuk heal tu. Ya, tapi abandoning responsibility ataupun running away from it definitely won't heal. It become abscess lah. Sebabnya you tak take out that cost tu. Yes, dia kan sifat kalau adalah foreign body ke ataupun some germs and parasites and whatever lah virus ke bacteria attack your body system and then you tak control the infection, tak bunuh those bacteria semua, dia akan terus jadi abscess lah. Kan? Jadi so and then would become dia sebenarnya you tak heal. Dia bukannya boleh letak bawah kapet macam tu sajalah. You might want to analogi dia macam burung ostrich tu kan. Dia masuk kepala dia dalam sand, dia tak nampak dah problem tu, dia ingat problem tu tak ada. Tapi sebenarnya it's still there. Wallahu alam. Am I talking sense? Sorry. Syifa? Syifa rasa Syifa dapat the gist of it. And bila apa yang Dr. Izzat kata tadi yang abandon responsibility tu, kan Dr. Ha pun cakap kan, we should not lari kan daripada problem or the root of it. Because I think Dr. Ha pernah share kot dalam before this we talk about heartbreak something, the topic, and then Dr. Ha kata in order for us to heal, we need to acknowledge we are facing this problem. Like for example, like contohlah kalau kita sedang menghadapi tekanan emosi kan, we need to acknowledge that we are actually in our lowest point. Lepas tu barulah kita boleh sort out macam like go to therapist or everything. Because if not, you are losing your responsibilities lah kan untuk macam merawat diri sendiri tu. I think itulah I don't know if menjawab jawapan, because the word how to educate is very big. Sebab educate ni benda yang I think everyone should do it, but it's very difficult how to educate, especially untuk educate society yang benda ni salah when it becomes like when people normalize yang kalau ada problem you can just run away, you just need to let go. Like totally wrong concept macam tu lah saya rasa. One more thing about healing ni, kita dah selalu cakap pasal self kan, self-respect, self-acceptance semua. Is there such thing as self-healing? Macam tu lah kan. Well, I just macam suddenly it crossed my mind. To me, of course, macam-macam biasalah juga kan, kita sakit tapi kita will try to cari ubat sendiri dululah. Kan makan tu makan ni ke kan, that is the natural punya sebab kita tahu dah tercedera dah aku ni kan. Tapi kalau katalah kita tunggu rupanya bukan itu ubatnya, lambat laun kita kena pergi juga carilah. Okay, so I think this kadang-kadang macam ni, Syifa, Dr. Har sangat prihatin dan juga ni orang yang rasa tak nak susahkan orang lain kan, tak nak susahkan orang lain kan. Jadi ini mungkin satu tajuk yang lain lah kot, yang kita kata adakah sekarang ni dengan kita punya bubble kita ni, kita kalau boleh tak nak susahkan orang lain, tak apa, lebih I tanggung sendiri ke, I don't need other people gitu kan. Life was more agaknya simpler in the past when we realised that we are not self-sufficient tau. We need everybody to come in. Jadi agaknya ego kita tu taklah tinggi sangat ke, atau bukan ego lah, agaknya macam because of that kita kena belajar macam mana nak minta tolong kepada orang lain. Kan? And oleh sebab tu kita pun whenever we had opportunity kita bantu, dan of course kita perlukan bantuan orang lain Tapi hari ni kita mungkin ada this concept that I'm not going to
Because you feel vulnerable tau. Nanti kalau misalnya you tak boleh buat ni, ada takkan yang ni pun you tak boleh buat kan, apa you ni kan, macam contohnya lah. Jadi it boils back to what our discussion tonight, you know, self-conscious, too conscious about that pun kita tak maunya, so kita ended up jadi indifferent pula kan. So Dr. Han nampak macam kita mungkin kena first, kita pun sendiri kan, kalau nak tolong orang, kita suka nak tolong orang kan. Tapi of course kita rasa susah kan. Tapi we step out of that, of our comfort zone to help others too, because that is where life is kan. No pain, no gain gitu kan. Jadi so kita suka tolong orang, tapi kenapa kita tak nak minta tolong kat orang? Kan ya. Tak apalah, janganlah susah-susah. Alah, menyusah je. Itu satu orang Melayu. I think I've thought about that kan. Kau tolonglah kan. Kadang kita pergi rumah dia, alah susah-susah je. Kalau kita bawakan something ke, alah susah-susah je kan. Tak tahu kenapa dia cakap macam tu. I had somebody who was quite close to me. Dia suka, itu ratib dia lah, itu mantra dia lah. Apa-apa kita datang rumah, lah susah-susah je kan. Ataupun you know, kita yelah, kita macam memanglah kan. And then rasa macam so one day tu kat Dr. Har kan, Dr. Har bila kata, alah susah-susah je. Saya kata, ya memang susah ni. I took you know, my own time, everything, resources semua nak datang jumpa you and ini kan. But you know what, I like doing this, you know, because I love you, I like you kan. So please lah, janganlah cakap lagi dah, you know, because I do not know why dia macam habit lah susah-susah je macam tu kan. Lepas tu I don't think Dr. Ha wujud English word susah-susah je. Sebab English punya courtesy dia lain sikit lah. Macam, oh, it's so good of you. Macam tu. Yeah. I really appreciate this kan. Gitu kan. Tapi ni tak susah. Well, inilah dia kan. Ada kawan yang jenis kalau I pergi jauh ke mana-mana ke belikan sikit barang, alah susah-susah je. I kata, you know, I beli ni sebab I ingat you kan. Kan. So okay, tu satulah susah. Kemudian kalau kita kata lah tak apa kan, tak apa, alah apa, kalau kita kata alah susah je, kita tak apa, hari ni hari saya, tak tahu bila pula saya yang perlukan bantuan. Yang tu pun dah tahan ada problem juga tau. Maknanya you memang ada hutang sebelah batu kan. Okay, tapi maybe that's the most politically correct answer lah agaknya kan. Tapi so oleh sebab tu Dr. Han rasa macam, you know, reaching out to others too is part of acknowledging that you are actually need other people. Kan? Jadi and that might be, it will lower down that vulnerability. You know, everybody is like that. Kan? Jadinya mintalah tolong kan. Tapi of course samalah juga dengan kita punya graph polarity tadi. Janganlah semua minta tolong, orang menyampah juga kan ya? Tapi janganlah tak minta tolong langsung because I don't need people. I pernah tahu ada seorang jadi my neighborhood lah kan. So I masa tu memang rumah dia ni, dia apa, alhamdulillah rezeki dia murah agaknya. Dia renovate betul. Last kali kan, tapi makin lama pagar tu makin tinggi gitu. So the last thing tu you all dapat tahu tu macam dia make a landscape punya ni kan, air semua kan. So another neighbor of mine tu dia kata, I dengar you kan, wonder if I can see. Tak bagi masuk dia. Dia kata, no, we are actually very private people, so sorry tak boleh masuk dia. Sama friend tu dia terletak macam terpengsan. Okay, I do not know whether whatever. Kita nak tengok aja kot. Tapi itulah dia, again kan, coming up to titik sejahtera dan seimbang tu. Always fikir yang tu ya, maknanya supaya kita tidaklah menjadi manusia yang ekstrim. You know, nak jadi orang ekstrim atau have any extreme position is bukannya susah. Ya, you don't have to think banyak pun. Tapi untuk jadi orang yang kat tengah tu sebenarnya lagi susah. Ya, sebab you kena look at all the perspective and finally make the best decision tadi tu, insyaAllah. Okay, kita dah 10:25 pun. Ya, so I think so mungkin boleh
Dr. Repak sikit ya. Syifa, tajuk kita hari ini ni, we go from looking into not becoming too conscious with our life, jadikan sampai paralyzed pula sebab semuanya kita duk risau what will other people say, do I conform, do I fit in gitu kan. Tapi kita tak maulah juga terlalu bebas sampai lepas, sampai tak peduli langsung ya apa orang kata begitu. So akhirnya cara yang paling baik adalah dengan establishing and prioritizing kita punya hablum minallah itu. Ya, hubungan kita dengan Allah tadi sebagai abdi dia dan sebagai khalifahnya, kita bincang panjang lebar. Semoga dengan itu, bila dimensi tu dia makin berkembang, makin meningkat, yang lain tu hablum minan nas, hablum minal alam itu menjadi semakin terjaga, insya-Allah. Ya. Jadi mudah-mudahan kita pun agaknya Syifa, kita acknowledge ada benda kita sangat conscious, ada benda kita tak conscious. So it's not like everything kita conscious, everything kita tak conscious. And to me that is actually our life journey every day to find mana dia lagi ruang-ruang yang boleh kita perbaiki. Maknanya to me, where are my extremities, where are my polarities ni, boleh tak agaknya I bawakan ke tengah lagi untuk mencapai keseimbangan. And if I die in that process, insyaAllah mudah-mudahan Dr. Har masih lagi dalam kebaktian itu, mencari perjalanan yang sejahtera dan seimbang. Itulah dia sebenarnya cara hidup Islam. Wallahu a'lam. Thank you Dr. Ha. InsyaAllah marilah macam like we have like remaining I think 15 orang yang stay. Hopefully dapatlah kebaikan ataupun input yang kita boleh digest for ourselves ataupun share dengan people around us, apply in our life kan. It's like a very, Pilot Talk ni macam refreshing session and it actually reminds me as well. Pada saya kat Malaysia tu, ibu kata, terkena batang hidung lah tu. My mom so because of the point, because I'm struggling as well, some of the question are from myself. So macam Dr. Ha bagi advice, sebab advice ni kadang-kadang diri sendiri perlukan orang lain untuk bagi nasihat tu. Kadang-kadang mak bapak cakap pun tak jalan juga. Dia kena orang tua kan macam tu. So thank you so much, and I would say bila Dr. Ha kata bila Dr. Ha ingatkan tentang kematian and then apa yang berlaku dekat Turki dengan Syria, I would say it's a big reminder lah for us. Macam saya sampai sekarang whenever I scroll down, I don't know lah, macam memang akan menangis lah. So it's very hard for myself as well. Dan lepas tu kawan saya pun ada yang meninggal dekat Turki waktu my Turkish sister meninggal sebab dekat Antalya, meninggal waktu gempa bumi. Benda ni macam tu lah, lifespan kita ni pendek kan. It's good that we be conscious, and itulah semoga kita sentiasa conscious untuk berhati-hati tapi not too much lah, berada di tengah-tengah macam Dr. Ha cakap tadi. Ni Syifa, Izzat ada letak soalan juga dekat question, tapi Dr. Hassan dah jawab dah, yang kata nowadays new gen finding healing to materialistic, is it right or wrong? So kita that can be part of it. Tak langsung nafikan that materialistic itu kena ada juga. Cumanya kalau kita tak ada langsung yang vertical relationship tadi tu, you will never heal, to me lah. Dia itu jadi macam absolute healing kan to me, bila kita tahu kita ni sebenarnya sangat lemah. Dan kita perlu so yang itu tu I think will be, sebab healing yang materialistic ni dia tak boleh mengisi that vacuum tu. Kan? Okay, kita jumpa lagi next month insyaAllah. Thanks Syifa for your time And so Dr. Har pun nak juga war-warkan bahawa dalam perbincangan kita ni, my team Nia and the rest of my team, dia akan tengok which one yang mungkin ada the pearls kan in our discussion tu, dan tu yang akan jadi TikTok untuk Akademi Dr. Har lah. So so mudah-mudahan look out for the TikTok lah juga. Okay, insyaAllah. Boleh insyaAllah. Saya pun nak suggest lah, macam maybe we can link
IG live ni link dengan TikTok juga. I think that's way, tapi technical lah, bagian technical kena uruskan. Okay. So we can cater both audience, insyaAllah. Okay, insyaAllah. Okay, itu dulu ya. Terima kasih. Okay, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sama-sama Syifa. Okay.